Okey, dalam video ni saya nak share pada anda tentang apakah itu loji. Okey, biasa orang kita kalau dengar loji ni, mesti dia orang akan tahu loji tahi kan. Actually loji ni banyak, tak semestinya loji tahi saja. Jika anda search dekat Dewan Bahasa dan Pusaka, perkataan loji ni dia mempunyai maksud yang sama dengan kilang. Kalau anda tengok dekat dalam website DBP tu, dia bagi tahu definisi loji adalah gedung atau bangunan besar. Dan juga kilang termasuk bangunan dan alat-alat jentera dekat dalam kilang tu lah. So kat situ, faham lah kan? Loji, dia sama macam kilang. Bila sebut pasal loji tahi ni, yang orang kita selalu sebut tu, dia sebenarnya adalah loji rawatan kumbahan. Dalam bahasa Inggeris, dipanggil sewage treatment plant. Kalau dekat Malaysia ni, biasanya Indah Water Consortium kan? Dan dia ada loji rawatan air, iaitu dalam bahasa Inggeris disebut water treatment plant. Okey, bila sebut pasal loji rawatan air ni, baru-baru ni tahun 2020 ni, banyak sangat terjadi masalah gangguan bekalan air kat Selangor ni kan. Sampai satu tahap tu, bau sampel air kat dalam botol je, dah boleh tahu dah berapa threshold order number. Dah dapat tahu dah pencemaran bau air tu kan. So, hebat tak hebat kan? Okey, selain daripada tu, dalam bidang oil and gas, kita ada loji penapisan minyak mentah. Dalam bahasa Inggeris disebut oil refinery plant. Dan ada juga gas processing plant, loji pemprosesan gas asli. Kemudian ada petrochemical plant, iaitu loji petrokimia. Selain daripada tu, dalam bidang kejuruteraan elektrikal, ada jugalah loji kan, loji jana kuasa, power plant. Kalau dekat Jepun, diorang ada nuclear plant, loji nuklear. Dan ada juga istilah untuk loji pemprosesan sisa pepejal. Nak senang cerita, loji ni adalah kilang, lebih kurang sama eh. Loji ni dalam bahasa Inggeris disebut plant, betul? Kalau anda dalam bidang pertanian, agriculture tu kan, plant tu merujuk kepada tumbuhan, pokok-pokok kan. Tapi berbeza dalam bidang kejuruteraan ataupun bidang teknologi ni, plant tu merujuk kepada loji ataupun kilang pemprosesan. Okey, kalau anda search dekat Jobstreet kan, contoh anda search perkataan engineer, kadang-kadang anda boleh terjumpa jawatan plant engineer. Plant engineer tu bermaksud jurutera kilang lah. Engineer ni dia punya panggilan jawatan tu bergantung dekat company. Ada company dia panggil production engineer, ada company dia panggil manufacturing engineer, ada company dia panggil industrial engineer, ada company dia panggil plant engineer. Semuanya tu lebih kurang sahaja dia punya job scope dia kerja dekat loji ataupun kilang. Okay? Alright, so moga video saya ni dapat mengubahlah persepsi anda yang kat luar sana tu, yang bila dengar perkataan loji je mesti low class kan. Come on. Loji ni plan, loji adalah kilang pemprosesan. Alright, so sekian itu saja daripada saya. Assalamualaikum.